ni apa ni? Masalah dalam semaya tu makmum baca derah apa hukum Allah. Nah, tak kena duk tanya hukum orang lain dah, kena fikir dia tu demo kalau boleh selu. Tu. Royak hukum lah nak kau duk derah cara dia tu, dia kena ajar-ajar. Sabit ni hak mana duk mari-mari mengajar, kadang-kadang dia melekat tabiat. Bila mari tu duk didik supaya ajar-ajar. Ajar selu. Nah. No ya tu haram tak payah lekat tabiat dah. Kena ajar gini dia mau selu-selu. Kalau dia bawa derah gini terkadang boleh dibawa kata bilangnya uzur jemaah boleh. Sebab dia panggil taswish, ganggu orang lain. Siapa orang serabut? Jadi ada kisah-kisah dia pilih. Orang ramai iya kan nak muda, iya kan nasta'in. Ya kita cacuk bih Fatihah kita. Dia kan. Sebab dia pada asal lagi tak ikut siapa dia, asalnya hukum sunat nyaring, sunat sir. Tengah je kan? Semaya sirriyah. Dalam semaya 5 waktu kita tak ada hak sirriyah. Zuhur asar, maghrib kat yang 3 maklum tu dah maklum sangat. Dan rakaat yang kedua, apa rakaat 2 rakaat di akhir hak yang isya tu sirriyah. Pasti dobitlah sir tu apa? Ayyusmi'a nafsahu, iaitu bahawa memperdengarkan dirinya sendiri. Tu bila gilajak siapa memperdengarkan orang lain, maksud dalam kata jahar, nyaring. Maka apa hukum nyaring? Bila sunat sit kita pergi nyaring makruh. Ini belum tilik taswish, belum tilik ganggu orang lain. Bila tilik pada ganggu orang lain, aridi dia marilah. Dah ni cuba kita rasa kalau dia mahu ada derah tu, kalau orang lain derah kata oh ya derah, kita derah hati. Dia dah mai iyakan. Kita pun ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Dia apa cacuk betul lah. Tu nak nampak atau nak nampak gambar tu. Hingga siapa tu sama duk semaya. Siapa kalau kita duk semaya, orang duk tidur. Kita juga tak boleh derah, ganggu orang tidur. Jadi cakap kena tidur, jangan kecek gitu, tak erti hukum dia panggil. Cak sedap mulut dia panggil. Alim bil lisan, alim lidah dia panggil. Hukum tak boleh. Nah, hingga siapa kita dak baca Quran, seorang kita dia apa masuk Allah, kita kena selu. Tu hukumnya panggil timbal rasa lagu tu dah. Tu dah bila hak sunat sit kita kena ajar-ajar jadi koho. Yo dia ada lekat tabiat ada nak buat dah. Yo berasa tak kena duk baca dah. Lekat tabiat dah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal. Allah kita tu iman dia cacut. Dia tu iman dia bertukar dia dengar hak dia. Tu. Itulah mana kena ajar-ajar gitulah. Tak usah waktu berhukum lah, hukum tak ada. Sunat kah tempat sunat nyari-nyarinya gitu. Kita makmum sunat sit mantap-mantap. Bakal gitulah jadi ajar-ajar orang tuli kebanyakan orang tuli dia sunat bagi dia tu, bagi dia je derah sikit kerana dia telinga berat. Bukan tuli tak dengar langsung, telinga dia berat. Tu dia 10 kilo lebih telinganya saja. Jadi telinga berat. Bila telinga berat dia nak memperdengarkan dia kena kuat sikit. Maka seeloknya hak lagu ni kan apa kata tak sewi ganggu orang lain. Jaga situ. Bagi dia tak ada apa tapi terganggu orang lain. Kalau tak ganggu tak apa, orang tak ganggu. Orang tu biasa dengan dia tak apa. Jadi masalah orang telinga berat tak apa, dia perderah sikit. Itu pun kalau kita boleh beritahu ke dia, asalnya memperdengarkan diri dia tu baik dua pula situ. Memperdengarkan itu syarat dia, syarat rukun qauli, dia kena memperdengarkan diri sendiri sekurang-kurangnya. Maka pendengarkan diri sendiri tu baik dua. Nak pendengar diri sendiri tu bil fa'li ko bil quwwah, dia tu baik dua situ pula. Mana nak dengar sungguh kau nak dengar menepati je. Sini ada ulama kata nak dengar sungguh. Nak dengar sungguh kita banding macam ni. Rumah kita zain, si zain. Hujaru tak bising. Bising tu kita tak dengar kan sebab bising. Tapi setara tu biasa dengar dah. Kerana bising tak dengar. Kita perderah sikit nak dengar sungguh.
Ataupun kita semaya rumah tepi batas ke Allah, lori grong menyebab kita kena berderas sikit baru dengar. Kalau tak sabit dengan bising geger dengar dah tahu tu. Atas kawan kata bil fa'li kita berderas sikit. Maka tah kawan tu nasbah orang berat telinga, yang berderas sikit nak dengar telinga dia. So, satu kawan kata dak dengan bil quwah. Dengan bil quwah ni menempati. Sekira kalau tak bising, biasa tara ni dengarlah. Tapi dengan sebab bising tak dengar tak apa. Tak dengar sebab bising tak apa. Pasal dia kira tu bil kuah dengar. Lepas tu untuk diri. Bila untuk pergi ganggu orang lain pula, kita kena ijah lah pula. Dia ganggu orang lain ni tak boleh. Ganggu orang lain tak boleh. Gitu. Nampak tu kan ada di bilik uzur jemaah tu. Kadang ganggu orang tu. Ganggu orang. Tengok sini lagi dah ni. Masalah tengok dalam hadis hadiah nah mari makan apa bawang mentah. Bawang putih ganggu orang lain. Walau tak ada dok ganggu baca derah. Allahu akbar keduk baca tu duk wah mai tepi naga. Kadang nak baca tak leh kan lain. Bonyawa nak baca. Maka hak nahnya bawang mentah, bawang putih, bawang mentah. Yang nah mai situ. Maka orang lama kata begitulah tiap-tiap bawang yang keji yang mengganggu menyakiti orang lain. Apa dah? Pas-pas kita ni ke apa? Wah petang, tajeruk. Hak tu ke Allahu Akbar. Wah, bang. Patah ada beruh gigi. Tu menyakiti orang lain. Apa tu? Isyak okah. Isyak okah. Isyak tak ada koma, tak ada beruh gigi. Allahu Akbar. Wah, Allah. Tu. Kena orang tak boleh tu? Tu. Itu masalah kata, di bila uzur kalau tak jaga tu. Kerana menyakiti orang. Nah. Adalah kena jaga, kena timbal. Sebab Nabi kata jangan hadir musalla kami. Siapa yang makan bawang mentah jangan hadir musalla kami. Sebab apa jangan hadir? Kerana nyakiti. Malaikat kena cari jalan. Lagi jalan-jalan. Hak makan mentah tu ya bang kuahnya ada perkala masak ke apa itu gini beruh gigi. Tak ada apa, ada masalahnya aridi ada. Tu maksudnya gitu.